Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Maftuha binti Muhammad Sikri dari Sekolah Kebangsaan Law. Rakaman ini bersempena sayembara dalam masa puisi gerakan dekat Bahasa Kebangsaan 2020 Anjuran UBB dan Gemar. Merdekalah Bahasaku, karya Effendi Yusuf. Merdeka, merdeka, merdekalah bahasaku daripada parut luka silam kembali kepada keaslian wajah syahdu. Merdeka, merdeka, merdekalah bahasaku dari kekalutan warna mencelaru yang mengotori maruah diri. Buka segala langkah gagah, satukan segala kudrat membara, tegak bergerak ke destinasi menuju ke puncak asalmu yang penuh gemilang. Kumpulkan segala kuasa sakti, gara-gara dan marwah diri, bercahaya menari alam hati. Merdekalah bahasaku, agar kembali menutup indah, menyebarkan keharuman terus ke berdua fikir, anak-anak peti.